السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمدوعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولياللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيماللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النارالحمد لله والشكر لله تعالىPuji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi hari yang barakah ini masih lagi Allah Taala beri peluang dapat kita hidup dan dapat kita beribadat kepada Allah. Alhamdulillah, Allahumma taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabu ar-rahim. Kita dalam mempelajari satu daripada ilmu wahyu yang dipanggil ilmu sunnah. Sunnah yang mana wahyu tu iaitu Al-Quranu Al-Karim, itu wahyu. Kerana dia tu kalamullah, kalam Allah Ta'ala. Quran yang Allah Ta'ala buat turun ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu wahyu. Begitu juga sunnah. Sunnah ni juga wahyu ataupun hadis, kita panggil adalah wahyu juga, dengan sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam tu sebagaimana Allah Taala kata, wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tidak bertutur, Nabi tidak bercakap daripada hawa nafsu, tapi yang Nabi kata tu tidak lain tidak bukan wahyun yuha, iaitu wahyu yang diwahyukan. Sebab tu hak daripada Nabi ni kita panggil wahyu juga. Maka apabila kata ilmu wahyu, ialah ilmu yang datang daripada Allah dan juga datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila kita kata sunnah, maka dia ada takrif diasunnah yang menjadi masdar tempat ambilnya hukum hakam. Sunnah ni dipanggil salah satu masdar, salah satu tempat ambil hukum hakam di dalam Islam. Kerana masadir, dia panggil masadir at-tashri', mana tempat ambil syariat, tempat ambil hukum hakam dalam Islam ni, satu daripadanya Al-Quranu Al-Karim.
ataupun kita panggil Al-Kitab, maksudnya Quran. Yang keduanya As-Sunnah, ha, termasuk daripada Masadir. Yang tiganya Al-Ijma', dan yang keempatnya Al-Qiyas. Dan ada Masadir-Masadir, tempat-tempat ambil lain-lain lagi. Hak sebesar-besar, hak jadi asasnya Al-Quran, Quran, dan juga As-Sunnah, Quran dan Sunnah. Oh, ni tempat keluar topik hak lain-lain lagi itu. Al-Ijma', apabila tidak ada apa nama ni dalam Quran, dalam Sunnah. Kadang-kadang ada juga ulama tu mari ijma', atas satu-satu masalah. Dan juga Al-Qiyas, kita panggil Al-Qiyas, mana kata kan tiap kiam, benda-benda yang tak ada nas, tak ada hukum syarak pada asalnya dalam satu-satu perkara tu, apabila ada illat dalam satu perkara diserupa dengan perkara yang ada nas dalam syarak, yang ada hukum, ada nas, maka ambil benda tu di tiap kiam, di kias, maka tubiklah hukum syarak melalui qiyas dia panggil. Jadi sekarang ini kita dah pelajari sunnah. Hari ini sebagai mukaddimah sikit, sebelum pada kita nak ambil satu saja pada hari ini, satu hadis saja yang kita sudah bicara mari sebelah hadis mari dah. Hari ini hadis yang ke-12. Sebelum tu sikit saya nak mukaddimah sikitnya, kata sunnah ni, As-Sunnah ni di antara takrif dianya iaitu perkara yang dinakal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkara yang dinakal, manuqila 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkara yang dinakal, mana yang dipindah ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, min qaulin, daripada perkataan Nabi. Ini hak mula-mula sekali. Sebab tu di antara hak panggil sunnahnya, hak Nabi kata, hak Nabi kata, itu mana qaul, kita panggil as-sunnah al-qauliyah. Dibangsa kepada benar hak Nabi bercakap, Nabi kata, itu panggil as-sunnah al-qauliyah. Kita dah dengar belum pada ni dan apa sahabat wayat, sahabat wayat, apa nama ni, Nabi kata, hadis akhir sekali kita baca ni daripada Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat, orang yang dengar daripada hak Nabi kata, sahabat tu kata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkata Rasulullah, sabda Rasulullah. Ini panggil as-sunnah al-qauliyah. Hak Nabi kata, hak Nabi bercakap. Amakoh pula banyaklah. Hak Nabi kata ni dah. Hak Nabi kata, hak Nabi kecek ni banyak. Di antaranya kita ambil mari dah bani, hak Nabi kata, hak Nabi kata, masya-Allah. Dan juga au min fa'lin, ataupun sunnah ni daripada perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia panggil as-sunnah al-fi'liyah. Sunnah yang dibangsa kepada benar Nabi buat, benar Nabi buat. Contohnya ini pun banyak juga, ini pun banyak juga hak Nabi buat. Apabila sahabat tengok Nabi buat, sahabat tengok Nabi buat, maka perbuatan Nabi itu kita panggil sunnah yang dibangsa kepada perkara Nabi buat, sunnah al-fi'liyah. Contohnya
Orang tanya, kata Nabi ni semasa ia duduk di rumah tu, Nabi buat ke apa? Nabi waktu duduk di rumah, Nabi buat ke apa? Orang tanya, nak tanya dia soalan lagu ni. Nak tanya isteri-isteri dia. Orang duduk di rumah, orang lain tak boleh nak jawab molek, eh? Maka jawablah oleh isterinya, kata kana yakun fi mahnati ahli. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni apabila dia duduk di rumah, dia tu apa maksud kana yakun fi mahnati ahli ni, maksudnya Nabi itu waktu dia duduk di rumah, dia membantu, dia tolong, dia ada musaadah, tolong bantu kerja yang dibuat dalam rumah. Kana yakun fi mahnati ahli. Siapa jawab tu? Isteri Nabi. Oh ya tu. Nabi tunduk khidmat. Khidmat, tolong bantu apa kerja yang ada dalam rumah, Nabi tolong bantu. Isteri buat apa? Isteri Nabi kata Nabi buatlah itu. Kalau gitu, orang jadi suami ni, nah, waktu duduk di rumah, kalau dia boleh khidmat, bantu tolong segala perkara yang dibuat oleh isteri itu. Kalau buat kita lah ni, nah, gampang, dia boleh tolong, dia boleh bantu. Bukan kata benda tu jadi bahasa kata, nampak. Dah berlalu tu. Kena nak pun duk jemur baju ini. Duk jemur baju, duk gosok baju. Kadang-kadang jahit. Ala tu basuh baju, basuh pinggan. Apa nama lagi? Ha, panggil benda-benda yang ada dalam rumah. Biasanya orang isteri buat dah. Suami tu bantu tolong. Atau manakala fi mihnati ahli. Jadi amalan yang Nabi buat dalam rumah lah betul tu. Kita panggil apa? Kita panggil sunnah. Kalau isteri wayak, hak kata saat ni tu, orang bukan orang lain wayak. Isteri Nabi wayak, kana yakunu fi mihnati ahli. Adalah Nabi tu duk khidmat, duk tolong-tolong kerja ahli keluarga dia. Kalau kita tak kalau gitu, nampak pinggir duk selera tu, kena banyak pinggir tak ada masa, dia tolong isteri tu lepas pinggir. Kita nak kata kena. Kita kata itu adalah sunnah. Boleh tak? Karena amalan khidmat dalam rumah tangga tu adalah daripada perkara yang Nabi buat. Panggil sunnah fi'liyah. Sunnah fi'liyah. Alba dan klik pinggir tak tinggal sutir kat kawasan raga. Kawasan pinggir kat kawasan baju tulung-tulung ni. Nampak banyak orang nampak tak agak letih ya, tulung. Masya Allah. Ni akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua. Dan satu sunnah lagi ni, au min takrir. Ataupun daripada takrir. Apa makna takrir? Takrir ni kita panggil pengakuan, akuan kan ya Rab daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak ada kata, Nabi tak ada buat. Tapi apabila Nabi tengok sahabat buat, Nabi senyap. Nabi duduk di sini. Kalaulah benda tu benda salah, benda tak lewat Nabi, tentu sekali Nabi itu Nabi lari. Bila sahabat buat Nabi senyap, tak lari, diam Nabi itu. Orang panggil takrir, orang panggil pengakuan kan yang rap daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata benda tu boleh buat, tak ada salah.
Waktu ulama bila daripada takrir. Jadi kalau gitu sunnah ni ada sunnah qauliyah, hak Nabi kata, ada fi'liyah dan ada takririyah, hak Nabi haikan ya umrah. Hak ni pun banyak juga yang ulama agak contoh, banyak hak ulama agak contoh daripada kan ya umrah hak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara contohnya ada salah satu kali salah seorang sahabat tu sudah dia semaya subuh dua rakaat, sudah dia semaya subuh dua rakaat, lepas pada sudah dah tu dia bangun semaya dua rakaat, lepas pada tu sudah dah dua rakaat fardu subuh tu dia bangun semaya dua rakaat pula. Nabi kata semaya subuh dua rakaat kan musmaya apa pula, musmaya apa pula ni? Nah, maksud daripada cerita tu lalu sahabat soalan tu jawab kata iaitu dua rakaat, saya banyak maksud dah, iaitu dua rakaat hak sebelum subuh aku tak ada nak buat. Dua rakaat hak sebelum subuh yang aku tak sempat nak buat, tak ada. Apa kita? Mari tak ada, mari. Tok Imam semayang dah. Dah mayang subuh. Mungkin kata Tok Imam semayang fardu subuh, kita niat mayang sunat belum subuh, tak ada. Dah. Ada pun mari Tok Imam duk semayang, kita saya aku sunat hak belum subuh tu. Pak Allah sah ni cakup, cakup cakup sore. Buah sudah ruang, baru mayang dengan Nabi. Baru semayang dengan Tok Imam. Kena tak tentu, tak kena. Kalau kita kata dua rakaat hak aku semaya saat ni, maksudnya dua rakaat hak belum subuh aku tak ada buat. Lalu aku semaya lepas pada sudah semaya fardu subuh dah. Nabi tak dia. Fasal kata Rasulullah, Nabi tak dia. Dia Nabi tak kata apa tu. Widale kata Nabi tu haikan ya umrah, Nabi tu aku dah tak berbuat teh sahabat saat ni. Mana kata sunat hak sebelum fardu tu apabila tak ada buat kita boleh buat qada, dia panggil ulama fiqh panggil qada, sunat pun boleh qada, qada sunat kita buat lepas pada hak fardu walaupun masa hak belum subuh tu. Masa hak lepas pada subuh tu dipanggil dalam fiqh dipanggil masa tahrim. Masa yang dilarang sembahyang. Nah, sembahyang sunat hak mutlak tak ada apa-apa sebab tu dilarang sembahyang waktu tu. Nah, kita ada masa hak tahrim tu 5. Setengah bila 3, setengah bila 5. 5. Tak boleh sembahyang sunat hak mutlak. Bila lepas subuh. Nah. Waktu matahari berdiri. Sunat hak mutlak, tak boleh nak buat matahari berdiri. Belum ada nak gelecer matahari. Nah. Yang keduanya, yang ketiganya lepas asar. Ani, ani bila tiga. Lepas subuh, matahari berdiri, lepas asar. Ada lagi bila lagi? Dua lagi tu katanya waktu matahari duk naik. Matahari duk naik. Belum pada masuk duha tu. Sebab tu panggil waktu tahrim tu. Matahari sudah-sudah duk naik. Masa syuruk tu panggil. Dan masa syuruk belum pada lepas masa hari. Tak leh tu. Begitu juga masa matahari sudah-sudah duk jatuh. Kak nak jatuh, sudah-sudah duk jatuh tu juga dipanggil masa yang dilarang, dipanggil masa tahrim. Tepat nak wayaknya kata saat ni daripada aku dan nabinya, nabi aku sahabat tu semaya sunat walaupun di masa tahrim, tapi dia kata semaya sunat ni hak dia tak ada nak buat belum pada fajar lalu dia buat. Nabi yang berapa
Itu panggil sunnah takririyah. Dan ada contoh-contoh lain lagi. Ada juga ada akad kata Nabi tak pakai ibu dok. Ibu dok. Dok ni mau kita kakak dengan lagu Melayu tak bisa pakai tak. Kau ada mengaji di negeri Arab. Tak bisa dia menghalai pakai ibu dok. Orang pakai ibu dok. Nabi tak pakai. Dia tak suka. Tapi ya, orang lain pakai Nabi tak ada kata apa. Nah, setengah ada juga akad contoh tu. Kata itu daripada takrir. Akuan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu bagi mengikut hak dinakal daripada Nabi. Lepas pada tu ya ulama bagi pula sunnah ni, hak kata sunnah ni. Ya ada pula hak kita panggil secara umumnya panggil yang boleh diterima so dan yang tak boleh terima. Hak boleh terima ni hak panggil duk dalam bilangnya hak sahih. Ya ada tartik dia pula, sahih hasan dan sebagainya. Boleh ambil buat jadi laktan di segi syarak. Yang boleh diterima al-maqbulah. Satu bahagian. Satu bahagian lagi hak tak boleh terima, hak ditolak. Tu ulama bahagi pula. Hak dhaif lah, hak apa maudhu' ke apa, tu ulama bahagi pula. Tu hak mardud dah. Hak tak boleh terima. Tu cara kasar. Secara dalam ayat tu ada pula kena mengaji. Hadis tu berapa bahagi pula? Hadis sahih, hadis hasan dan sebagainya. Hak dhaif ni pula apa pula? Dhaif. Hingga siapa kepada maudhu'. Maudhu' ni mana apa? Hak bahar ke atas Nabi. Nabi tak nak kata sekali. Itu panggil mahu tu paling renuh sekali. Hak Nabi kata man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa dia bahar ke atas aku tak tahu jalan sengaja, maka sipailah tempat yang lain dengan aku. Ya ada sebab-sebab kau orang bahar ke atas Nabi. Nabi tak kata, dia kata Nabi kata. Itu panggil mahu tu. Itu bahagia pula. Satu bahagianya yang boleh diterima ambil jadi laktan dalam syarak, dan satu bahagian hak tak boleh terima, hak ditolak. Itu panggil sunnah. Hari ini kita nak ambil satu ya. Satu ya hari ini daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليغمسه ثم لينزعه فإن في أحد جناحيه داء وفي الآخر شفاء أخرجه البخاري وأبو داود وزاد وإنه يتقي بجناحه الذي فيه الداء. Itu hadis. Ini daripada perkataan Nabi ini dah, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ini yang kita panggil kalau ngaji hadis panggil sanad dia lah. Ini yang ayat sanad sahabat ya. Sahabat Nabi lalu dah. Patara kena sampai kepada Imam Bukhari boleh mari catat dalam kitab Bukhari ni ada daripada Abu Hurairah ni ada orang tu an daripada orang ni, daripada orang ni, daripada orang ni nak sampai ke apa nama kutub sunnah ni. Muhaddis ini ya ada banyak tali lagi. Tali itu yang panggil sanad deh. Tali itu panggil sanad. Di segi ilmu mustalah tu nak kita cek kata hadis ni boleh terima hadis tak boleh terima, ada juga berkait dengan sanad. Sanad daripada orang ni pada orang ni, ulama kita cek pula orang ni sanad ni lagu mana. Orang boleh, orang ada siqah ke tak? Mikwamna cerita tu kita. Kalau tak ada sikah tu ya bawa jadi hadis tu jadi to'eh dan sebagainya.
Itu sana ada bahasa dalam ilmu mustalah. Abu Hurairah wa ya'atalana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza waqa'a dzubab." Apabila jatuh ada. Az-zubab makna lalat. Nah. Lalat. Bahaya belaka lalat dah. Fi syarabi ahadikum, pada minuman seorang kamu. Contoh kata dalam gelas air, kita nak minum ada air. Mari lalat jatuh dalam tu, dalam air. Kadang-kadang tak ada selain kehubih dah. Lalat ni berapa sayap kan? Dua. Kau bisa tengok dua kan dah? Apabila jatuh, kita terjemah mengikut hadis ni, "Idza waqa'a dzubabu fi syarabi ahadikum." Nabi kata kan, dia jatuh itu tu, "Falyaghmishu." Maka hendaklah seorang saat itu seleh. Seleh masuk. "Inna ghamasa fil ma idza ghaba qulhu fi." Mana? Seleh bih. Melihat dia okay, saya sebelah tak nak seleh. Adik ni je buat jadi orang-orang hok luar pada Islam gitu. Gitu. Orang panggil kata wipak wicah dengan benda lagu ni. Tapi Nabi ya tak nak kecek dengan hawa nafsu ya tak Nabi. Kecek dengan wahyu. Kita orang ada akidah ni. Mana tengok adik sahih? Sahih. Adik Bukhari. Nak mari kena ni wasal. Hai, tak leh kiri. Sebab tu mari kaji baru kata. Mari nak ke jasa kaji baru. Ni kata benar hak Nabi kata ni. Sebab ni kita ngaji masalah. Anjing mari jilat bekah. Nah, yang ada air kapur tu mari jilat nak minum air tu dah. Nabi suruh basuh 7 kali tu. Satu kali daripada tanah. Itu Nabi kecek dengan wahyu. Dia kata, tanah ni bukan tamadah. Kata nak geduk. We cuci daripada apa nama ceruk punya yang boleh jadi ada pada jilat per anjing tu. Dia tak akan habis kalau tak hasil dengan tanah, air tanah. Ni kecek dengan wahyu. Orang main kaji kata ni. Tanah ni ada bahan yang boleh rapihnya ada takut ada ceruk ke apa. Nampak? Hal ni pun sumpah Nabi kata apabila jatuh lalat tu hendaklah suai kamu tu seleh masuk. Falyaghmishu summa liyanzihu. Apa tu? Mau seleh dah tu so ambil akik naik kan? Buat tubik. Bukan bila seleh tu tak ambil buat tubik hal. Buat apa tu? فَإِنَّ فِي أَحَدِ جَنَاحَيْهِ دَاءً. Nabi kata sesungguhnya, maka sesungguhnya pada salah satu sayapnya daan penyakit. Sebelah sayap ia tu da ni penyakit. وَفِي الْأَخَرِ, dan satu lagi tu sayap selagi tu شِفَاءً, شِفَاء, penyembuh. Kalau kita ada doa bayar orang sakit tu, syafaqallah tu. Allahumma shfihi shifaan la yuwadiru saqaman tu. Shifa. Tu shifa lawan dengan da ni. Jadi salah satu sayat tu ada da, satu sayat lagi ada shifaan. Tu.
dalam bahasa kita duk ngaji ni masalah cara nak wayak kata. Nah, nak wayak apa? Ha, tengok sini. Hadis ni sahih. Kerana hadis ni yang dikeluar oleh Imam Bukhari. Ha, tu jelas nyata dah. Ha, kalau kitab hadis ni, kalau kata hadis mari daripada dalam kitab sahih Bukhari ni, secara umum kita orang hari tu ni tak tahu hadis sahih. Roy Mesin. Ha, hadis yang ada dalam kitab sahih Bukhari, yang ada dalam sahih Muslim. Oh ni? Ha, hadis sahih. Nah, tidak boleh kita nak nafi. Masya-Allah. Pengajaran daripada hadis ini, yang pertama sekali yang ulama fiqh ambilnya dalam masalah taharah ni kata lalat tu cuci. Taharatuz zubab. Ni ulama ambil kata taharatuz zubab fi hali hayatihi wa mamatihi. Masa hidupnya dan masa mati. Kau mati pun cuci, taharah. Kau hidup pun cuci. Ha, tak jadi najis dah. Dan dia tidak boleh menajiskan apa nama air ataupun tempat yang dia jatuh tu. Sama ada tempat tu pasang dia panggil jamit, pasang kerah gini ke, bawa kena lalat mampu tu jadi najis ke, dah. Ataupun pasang cair sepung jatuh oleh air tu ke, jadi najis ke, dah. Ha, tu di segi fiqh. Ulama ambil saat ni, kalau najis Nabi tak ada sebuah itu, tu tanda kata tak ada najis tu. Nabi suruh selai pula dah tu. Tanda kata apa? Tanda kata taharah, cuci lalat tu. Dan dia tidak boleh menajiskan. Taharah tak najis, dan tidak boleh menajiskan tempat hak berlaku jatuhnya lalat saat ni. Nah, sama ada benda kering kerah gini ataupun benda cair. Nah, tu yang ulama ambilnya. Bahasa apa ulama tulis kata istihbab pula, istihbab ghamsihi kulli. Dia kata istihbab ni sunat, sunat selai yang berhabis hal. Ah, ada kena jual tak dah nak makan. Kita kata air segelas. Harga murah tak apalah. Kena kafe 100 kub. Sikit lagi ni ke zaman boleh jadi. Oh. Lah ni apa orang makan di air orang makan ni. Allah. So tak gamo makan tu lalak cua. Kena 500 gelas tak ada. Kita kata tak apa air kat sini kita cua ambil lain. Kena 500 1000 gelas ke? Nampaklah. La ilaha illallah. Sebab tu ada ni selai. Masya Allah. Selai lepas tu buat tubik lah. Selai buat tubik. Jadi ya, jadi terpakar. Nah. Nak jadi balang lah dah. Kalau duk tak ada selai habis tu, you kena sol lagi dia jadi sifat. Bawa sifat masuk mak jadi ambil hodak tu. Sebab ada kawan ni dah lepas ikan nak pergi. Ni mana kata saya yang pakar. Mak selih ni, kalau ada nyakit kat sebelah tu jadi balang ambil. Ambil. Masya Allah. Jadi ada yang kita ngajar ini tu banyak tu ya lah. Banyak tu lah. Insya Allah Ta'ala. Lepas tu adalah ulama sebut kata kajian-kajian kok baru ni dapati lagu tu semati. Nah, al-atibba al-hadi apa nama kedoktor dari segi ilmu kedoktor yang baru ni. Nah, dapati gitu semua kata salah sebelah daripada saya tu ada dak, dan nak sebelah lagi tu ada syifa. Ni kajian ilmu baru ni dapati lagu tu semati. Supoh Nabi kata tu lah. Kan Nabi ada Nabi kecek dengan wahyu. Nah. Maka Tuhan kata wa man asdaqu minallahi haditsa. Nah, siapa lagi yang lebih benar daripada Allah Taala? Nah, maka bila Nabi tak kecek dengan hawa nafsu dia, tak kecek dengan agama, maka itu
Pak Nabi hidup ngaji biasa bila boleh tahu itu tu tanah besar tu. Tak Nabi kecek bukan gamuk ya wahyu. Allah, ada sedap ngaji, tak ana baca, tak ana nulis gapo. Nabi wayak ilmu ni. Orang baru mai kaji kata sayak sebelah tu ada syifa. Satu sayak lagi tu ada penyakit. Subhanallah. Ha, dari segi fiqh tu kata cuci dah, cuci tak ada boleh menajiskan apa nama tempat yang jatuh. Kalau itulah hari ini saya boleh banyak tu ya, ada buat cadangan yang panjang insya-Allah taala. Wallahu taala a'lam, sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.